Sabah Air Aviation Sendirian Berhad SASB telah dianugerahkan Syarikat Penerbangan Terbaik 2022 dalam Anugerah Jenama Terbaik The Brand Laureate tahun ini. Ia merupakan anugerah berprestij kerana The Brand Laureate ialah satu-satunya jenama dan asas penjenamaan di dunia. SASB yang merupakan syarikat berkaitan Kerajaan Sabah telah membangunkan sayap yang lebih kukuh di bawah kepimpinan pengerusinya Kenny Chua. Tahun ini sahaja, syarikat itu mempunyai beberapa pencapaian membanggakan dan yang paling menonjol melibatkan perjanjian RM85 juta oleh anak syarikatnya, Sazma Aviation Sendirian Berhad SAZMA untuk menyediakan perkhidmatan penerbangan di perairan Sabah. Kontrak besar daripada itu datang dengan unit tambahan helikopter Leonardo AW139 yang ketiga dikendalikan oleh SAZMA membuktikan bahawa Kerajaan Sabah mampu membawa masuk pelaburan besar dan bermakna kepada Sabah dan rakyat. Menurut Chua, anugerah itu adalah pengiktirafan kepada Kerajaan GRS Sabah yang berwawasan di bawah pimpinan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Nor dan rakan-rakan kabinetnya. Semoga pencapaian seumpama ini dapat diteruskan di masa hadapan agar dapat meningkatkan lagi ekonomi dan sektor pelancongan di negeri Sabah. Haji Ji, alam mana?